Dah rasa tadi sedap. Okey. Sedap. Kau nak makan teh, bukan dulu nak makan. Sambal belacan biasa best. Assalamualaikum dan hai kawan-kawan. Jumpa lagi dalam channel YouTube Afifah Daily Vlog. Okey kawan-kawan. Apa khabar kawan-kawan semua? Saya harap kawan-kawan semua sehat dan bahagia selalu. Okey, saya tengah buat apa ni? Biasalah rutin harian mak-mak ataupun para-para orang rumah. Suri rumah semua mengumpul minyak. Semalam pergi belanja, dapat lagi beli 3 paket. Satu hari 3 paket je. Jadi kita kumpul lah. Kalau beli yang ni, bukan tak nak beli, lari bajet. Jadi bolehlah duit yang lebih tu boleh guna ke lain. Kalau ni, minyak yang paket ni dia ada subsidi. Murah banyak. Okey, kumpul. Kumpul punya kumpul. Standby masa tak ada minyak, senang. Okey, hari ni saya cadangannya nak masak lemak pucuk ubi. Ada dalam peti ais, tadi Pak Suami dah petik. Dia tebang separuh pokok ubinya. Okey, sekejap lagi nak masak pucuk ubi. Nak buat kuih sikit. Okey, jom kita tengok kuih apa yang saya nak buat. Ni sekarang saya tengah nak siap-siapkan santan untuk masak lemak dengan nak buat kuih tu. Kuih bingkang. Saya tak pakai santan kotak. Saya lagi suka guna santan kelapa fresh. Ni daun pandan frozen. Saya beli sekali banyak. Daun pandan yang tanam tu Pak Suami dah tebang. Sekarang tinggal kecil lagi. Tunggu dia besar. Dalam berapa lah. Ni wangi ni. Ni jenis wangi. Blend. Cukupkan air dia nak 1 cawan. Jus pandannya. Boleh lah ni Okay. Letak air dalam 1,5 cawan lah. Nanti kita tapis, jadikan dia 1 cawan. Okay. Saya nak buat bingkang pandan. Pewarna hijau, saya guna hijau apple. Sikit je. Jadi kalau kurang hijau, kita tambah lagi. Okey. Sekarang kita blend semuanya bahan-bahan tu. Masukkan air pandan dulu. Air pandan 1 cawan. Telur 3 biji. Ni telur besar saya pakai ni. Grade A. Santan 400 ml. Kalau kawan-kawan guna kotak kecil tu, guna 2 kotak.
2 kotak santan kecil tu. Ni saya perah sendiri 400 ml Harap-harap muat. Garam sedikit biar naik lemaknya. Tepung gandum 2 cawan. Muat tak blendnya ni? Saya blend ni dulu. Gulanya 1 cawan juga. Saya tak pasti lagi, nanti saya tulis kat bawah rasa dia manis ke, sederhana ke. Harap-harap pak suami suka. Gula 1. Lepas tu saya nak masuk ni, tepung hangkui. Tepung angkui yang buat puding tu, saya nak masuk sikit. Yang ni optional ya kawan-kawan. Kalau tak masuk pun tak apa. Resepi asal dia tak masukkan. Saya nak cubalah. Dalam 1 sudu. Saya masukkan margarin. Kalau ada butter, boleh taruh butter. Masukkan 2 sudu lah. Okay, lepas tu kita blend lagi sehingga sebati. Okay, kita tepikan. Kita sapu loyang. Saya guna loyang ni, loyang nanti saya ukur lah berapa cm. Rasa 8 inci kot. Tak pasti, ni first time saya buat. Melempah ke tak melempah nanti ni. Kita sapu loyang dengan margarin. Panaskan macam ni, letak pan bawah dia. Letak hangit Panaskan sekejap. Sementara tu kita panaskan oven dalam 10 minit. 160 darjah, api atas bawah. Okey, dah meleleh semua. Kita masuk ni. Bismillah. Masuk. Kurang panas ni. Panas lagi dia bunyi macam tu. Okey, kita angkat ni, bawa sana. Okey. Dah panas 10 minit. Kita masukkan bingkang ni. Bingkang. Kuih kita ni. Seram. Bismillah. Wangi bau. Masuk. Satu jam. Okey, itu saja. Sambil tu, bolehlah kita masak. Okey. Sekarang sementara tunggu bingkang masak, kita siap-siapkan bahan nak masak lemak. Pucuk ubi. Gulai daun ubi tumbuk. Pucuk ubi. Ni pucuk ubi jenis untuk sayur, bukan yang ada buah dia tu. Memang daun dia agak lembut, tapi saya nak tumbuk juga hari ni. Okay, ni dah 1 jam korang. Saya tengok dulu macam mana. Rasa tak payah letak bijan lah kot. Dah masak lah. Saya nak bagi hangit sikit atas ni tu. Tambah masa lagi 7 minit. Buat 10 minit lah. Biar dia hangit. Api sama. Lepas tu buat api atas je. Okey.
Wow. Okey. Ini bahan-bahan untuk masak lemak pucuk ubi tu. Yang untuk kita blend. Ada bawang putih, buah keras, cili api. Cili api ni saya masuk tangkai dia. Biar tak sakit perut. Betul lah korang? Kurang panas perut saya. Okey, ni asam sunti. Ni optional. Saya masukkan sikit. Cili merah, bawang. Lepas tu saya masuk ketumbar sikit. Oh, halia lupa tengok. Mesti ada yang lupa. Halia sikit ya korang. Okey, halia. Sikit je halia. Masuk sedikit ketumbar. Okey. Masak lemak kali ni senang je. Tak payah tumis-tumis. Ikut style mak saya. Masuk je semua. Masuk santan. Okey, air sikit. Kalau kurang kuning nanti, tambahlah lagi serbuk kunyitnya. Masuk bahan aromatik. Daun kunyit. Daun salam. Serai. Kalau ada bunga kantan, kawan-kawan boleh masuk bunga kantan. Lagilah sedap. Okey, kacau-kacau sekejap. Ni saya masuk kentang yang lambat masak. Okey, saya masuk udang geragau sebab tak ada udang hidup. Masuk ni. Pucuk ubi yang tumbuk tadi. Keluar juga hijau dia. Ini. Macam botol. Biar kuahnya ramai. Buat 10 minit dia hangit sikit. Cantik. Keras. Biar dulu. Tunggu sejuk baru kita potong. Okey. Lupa nanti. Sekarang kita perasakan dengan garam. Okey. Dah, itu saja. Okey, ni nak buat sambal belacan. Potong-potong dulu sikit. Sekali buat dah buat kat sana. Wah, tu dia. Sambal belacan biasa je korang. Saya malah nak tumbuk ni. Nak goreng ni semua dulu. Lepas tu dah lambat. Pak Sami dah balik. Dah macam ni je goreng. Tak belacan. Limau. Limau kasturi hari tu ada bang? Ha? Ada? Elok lah? Perah limau dah. Goreng ikan masin Okey, ni minyak dah panas. Masukkan je. Oh, ini lupa. Sambal belacan biasa-biasa je. Ni lupa ni. Potong-potong 2 cili api kampung ni. Meletup ada. Masuk belacan. Betul. Ya. Okey, siap. Ni limau yang dekat pokok tu. Baru berbuah. Okey, perah asam limau. Nanti baru garam.
Belum rasa lagi ni korang. Kalau limau nipis boleh juga, tapi lagi power limau ni. Limau kasturi. Ada juga yang panggil limau sambal. Okey, gulai lemaknya dah siap masak. Gulai lemak, pucuk ubi tumbuk. Dah rasa tadi sedap. Kalau ada bunga kantan lagi power ya korang. Okey, ni adanya dah siap. Asal lemaknya dah siap. Sekarang kami nak makan. Ni ada kedatangan tetamu adik saya, tapi dia tak nak masuk dalam kamera. Tak apalah, kita tunjuk makanan aja. Sambal belacan tadi. Okey, gelap. Tak tahu kenapa. Kenapa gelap tak tahu. Okey. Sedap. Sedap tak sambal belacannya? Jawa ah. Ada hana mangat pegang mangat apa? Jadi dengan senyum dah cukup ni rasakan sedapnya ni. Hari ni ramai, kita orang ada kawan, ada tetamu hari ni. Kalau tak makan berdua je. Tengok tetamu dah habis makan. Sikit je nampak, tak boleh buat banyak. Nanti kena cas. Pemalu. Adik saya ni pemalu, tak apa, nak imagine muka dia senang Muka saya. Masa putih dah hitam je. Siapa hitam?